you also comment on the man who was sentenced to death for providing medicinal cannabis oil? No, I think we should review that. You should review that? Okay. Seorang pemuda yang berusia 29 tahun, Muhammad Luqman, telah dijatuhkan hukuman gantung sampai mati kerana didapati bersalah memiliki, memproses dan mengedar dadah jenis ganja yang telah diolah dalam bentuk cecair. Rata-rata netizen terkejut dengan keputusan tersebut kerana berdasarkan rawatan yang diterima oleh beberapa pesakit, ternyata alternatif rawatan yang digunakan ini berjaya menyembuhkan penyakit tertentu. Luqman dan isterinya telah ditangkap pada 7 Disember 2015 dan isterinya yang sedang hamil telah dibebaskan kerana didapati tidak bersalah. Beginilah segala-galanya bermula. Muhammad Luqman, seorang graduan berusia 29 tahun, dijatuhi hukuman mati oleh Mahkamah Tinggi Shah Alam pada 30 Ogos 2018. Luqman sebenarnya telah memproses ganja-ganja untuk dijadikan minyak bagi tujuan perubatan. Malah sehingga tarikh ditangkap, beliau telah memberi rawatan alternatif ini kepada tidak kurang daripada 800 orang pesakit. Sepanjang perbicaraan berlangsung, peguam belanya Farhan Ma'ruf telah membawa saksi-saksi yang pernah mendapatkan perubatan minyak ganja daripada beliau. Antaranya adalah seorang penghidap sakit talisemia yang telah menggunakan minyak ganja sepenuhnya sebagai medium rawatan utama sejak 2016 tanpa mendapatkan apa-apa ubat-ubatan daripada pihak hospital. Ibu kepada Luqman juga dipanggil untuk memberi keterangan di mahkamah sebagai testimoni dan pesakit yang mendapatkan rawatan terakhir daripada Luqman. Luqman case, number one, the first one is that there's no relevant permission. And as the menteri now is being keep saying that you can plant cannabis as long as there's permission from relevant authorities, from relevant departments. Kes Luqman yang dijatuhi hukuman gantung ini telah mendapat liputan antarabangsa di mana kes ini telah dilaporkan di Perancis dan United Kingdom. Bagi kita yang tidak pernah terdedah dengan dunia ganja ini, kita menganggap memang sepatutnya Luqman dikenakan hukuman sedemikian. Tetapi dalam sedar tak sedar, sebenarnya ganja kini semakin diterima di banyak negara di dunia sebagai salah satu tumbuhan yang mempunyai khasiat dan kelebihan khususnya dalam merawat pelbagai penyakit kronik. Malah bekas pendakwa raya di Jabatan Peguam Negara, Samantha Chong, juga ada memberikan pendapatnya. Menurut Samantha, ganja bukanlah sejenis dadah ganas seperti mana mereka yang mengambil kokain atau heroin. Peguam Bela Hisham Teh Poh Tiak ketika ditemui di luar mahkamah berkata pihaknya akan membuat rayuan di Mahkamah Persekutuan. Bagaimanapun, bagi pertuduhan mengedar ganja, mahkamah mengurangkan hukuman daripada sabitan asal 10 tahun kepada 7 tahun penjara dari tarikh ditangkap dan 10 sebatan. Untuk hukuman 10 sebatan, mahkamah membenarkan penangguhan sementara menunggu rayuan di Mahkamah Persekutuan. Walau bagaimanapun, Mahkamah Rayuan di Putrajaya pada 26 November 2019 mengekalkan hukuman mati terhadap Muhammad Luqman Muhammad atau juga dikenali sebagai Dr. Ganja yang didapati bersalah di bawah Akta Dadah Berbahaya 1952. Panel tiga hakim yang diketuai Hakim Yaakob Muhammad Sam mengekalkan keputusan Mahkamah Tinggi Shah Alam yang mendapati Muhammad Luqman bersalah atas tiga pertuduhan mengedar 3,010 ml Delta 9 tetrahydrocannabinol iaitu ekstrak cannabis, 1,422 gram Delta 9 tetrahydrocannabinol dan 279.81 gram cannabis pada Ogos tahun 2015. Selain Hakim Yaakob, panel hakim lain ialah Hakim Zabariah Muhammad Yusof dan Hakim Harminda Singh Daliwal. Peguam yang mewakili Muhammad Luqman, Farhan Ma'ruf berkata, anak guamnya hanya mahu membantu pesakit yang mengalami penyakit yang boleh merawat menggunakan THC, salah satu bahan aktif dalam cannabis. Sementara itu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad ketika itu memberi isyarat bahawa kerajaan akan mengkaji kes seorang lelaki yang dijatuhi hukuman gantung sampai mati kerana mempunyai minyak cannabis untuk tujuan perubatan.
Ahli Parlimen Permatan Pau Nurul Izzah Anwar berkata beliau akan membuat rayuan kepada Peguam Negara untuk mendapatkan pengampunan bagi Muhammad Lukman. Dalam masa yang sama, Menteri Kesihatan ketika itu Dr. Zulkifli Ahmad yang diminta mengulas mengenai perkara yang sama berkata mesyuarat jemaah menteri ada membincangkan mengenai kes berkenaan. Bagaimanapun tiada keputusan yang dibuat berhubung perkara tersebut. Setelah segala-galanya telah dilakukan, satu petisyen mengesa pembebasan Muhammad Lukman yang sekarang tular di media sosial berjaya mengumpulkan 80,224 tanda tangan sehingga 14 Jun 2020. Dan jika petisyen ini tidak berjaya, harapan terakhir adalah di bahu Yang di-Pertuan Agong untuk memberikan pengampunan terhadap Muhammad Lukman dan sekaligus membebaskan beliau daripada sebarang kesalahan. Untuk pengetahuan anda, Malaysia adalah sebuah negara yang masih menjatuhkan hukuman mati bagi jenayah bersabit dadah di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Merbahaya 1952, di mana individu yang ditangkap bersama dengan kanabis melebihi 200 gram akan didakwa di bawah penyeludupan dadah yang membawa kepada hukuman mati. Walaupun Kerajaan Barisan Nasional pada 2017 mengumumkan pindaan hukuman gantung sampai mati bagi kesalahan di bawah Seksyen 39B Akta Dadah Merbahaya, keputusan mahkamah masih tertakluk kepada hakim. Tahukah anda, Muhammad Lukman bukanlah individu pertama yang berdepan dengan hukuman mati kerana menghasilkan minyak kanabis. Amiruddin Elias Nadarajan Abdullah yang menghadapi 36 pertuduhan dan hukuman mati atas kesalahan yang sama. Beliau dilaporkan telah merawat lebih dari 800 orang di Kelang, termasuk pesakit kanser dan pesakit autistik. Amiruddin yang dikenali sebagai Dr. Ganja juga mengaku tidak bersalah terhadap 18 pertuduhan menanam pokok disyaki ganja di rumahnya. Selain itu, pesara tentera yang berusia 58 tahun itu didakwa memiliki perkakas yang digunakan untuk menghisap dadah, memasukkan ganja ke dalam badan dan memiliki 55 gram ganja. Kesalahan itu didakwa dilakukan di sebuah rumah di Jalan Kunci Air, Kampung Delik, Kelang, jam 12.30 tengah hari pada 26 Mei lalu. Pendakwaan dikemukakan mengikut Seksyen 39B-1-A, Seksyen 6, Seksyen 15-1-A dan Seksyen 6B-1 Akta Dadah Berbahaya 1952. Bekas Kapten Tentera Darat itu ditangkap kerana didakwa mencampurkan produk kanabis dengan madu, kek dan coklat atas dasar perubatan dan menjualnya secara maya kepada pembeli. Peguam beliau dikenali Samantha berkata Amiruddin berada dalam keadaan tidak sehat kerana mengalami tumor di tulang belakang. Rakan guaman Samantha akan menghantar sepucuk surat kepada Jabatan Peguam Negara untuk meminta pertimbangan atas pertuduhan terhadap Amiruddin. Simpulannya, mahu tidak mahu kita kena akui banyak ubat-ubatan dalam pasaran sebenarnya berasal daripada dadah juga. Paling dekat dalam masyarakat kita adalah ketum. Ketum digunakan dari dahulu sehingga sekarang, terutama tok nenek kita, dan terbukti keberkesanannya. Yang jadi masalah, kita salah guna benda-benda ini untuk keseronokan hingga hancur institusi kekeluargaan dan sebagainya. Pun begitu, jangan kerana itu kita pukul rambang sehingga semua yang mengambil dadah kita anggap penagih. Sudah tiba masanya kita mengkaji semula definisi siapa sebenarnya pengedar, siapa sebenarnya penagih dan siapa sebenarnya pesakit yang memerlukan dadah untuk rawatannya. Ini bukanlah salah hakim yang arif hanya menjalankan tugas menurut sistem undang-undang. Beliau tidak tahu tentang kebenaran perubatan ganja ini. Kami masih percaya keputusan belum muktamad. Jika telah dimuktamadkan, maka sememangnya undang-undang Malaysia sangat bermasalah. Ganja pula membawa pulangan 9 juta setahun. Satu ekar 9 juta setahun dengan 3 kali haus. Sekiranya kita di Selangor ini boleh mengusahakan lebih daripada 100 ekar, kita menjadi pengeluar terbesar dunia. Sekian, terima kasih.